La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini zikir teragung, intinya adalah tauhid. Ya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, afdalu ma qultu wan nabiyuna ba'di wan nabiyuna qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kata Nabi, sebaik-baik zikir yang aku dan para nabi-nabi sebelumku ucapkan adalah zikir ini. Karena inilah kalimat tauhid. Inti daripada diutusnya para nabi, diturunkannya kitab-kitab suci adalah untuk menegakkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, untuk menghilangkan kesyirikan di alam semesta ini, di mana manusia bergelimang dengan kesyirikan, penyembahan terhadap selain Allah dengan berbagai macam bentuknya. Ada yang menyembah malaikat, ada yang menyembah dewa, ada yang menyembah jin, ada yang menyembah manusia, ada yang menyembah batu, ada yang menyembah hewan, ya. Semuanya adalah kesyirikan, maka diturunkanlah la ilaha illallah. Lahul mulku, segala kerajaan alam semesta ini hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Walahul hamdu, hanya Dia yang berhak untuk dipuji. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan Dia Maha Kuasa atas segala sesuatu. Jadi Allah, semua alam semesta ini milik Allah Subhanahu wa taala, dan Dia yang mengatur segala sesuatu di alam semesta ini. Tidak ada satu zat pun yang ikut serta dalam menciptakan alam semesta ini. Dalam hadis tadi sudah saya sebutkan, kana Allah wa lam yakun syai'un ghairuhu. Dulu Allah sendirian dan tidak ada yang bersama Allah, kemudian Allah ciptakan alam semesta. Jadi seluruhnya adalah milik Allah. Dan pahala membaca zikir ini, ya, lihat halaman 73, barang siapa yang membacanya maka seperti membebaskan, memerdekakan seorang budak dari keturunan Ismail, dan dicatat baginya 10 kebaikan, dan dihapuskan darinya 10 keburukan, dan diangkat 10 derajat, ya, dan dia akan mendapatkan penjagaan dari Allah dari gangguan syaitan sampai sore hari. Sampai sore hari. Ini zikir boleh dibaca sekali, boleh dibaca 10 kali, boleh dibaca 100 kali, dan boleh lebih dari itu. Boleh lebih dari itu. Semakin banyak kita baca, semakin banyak pahalanya. Semakin banyak pahalanya. Ya, jadi boleh sekali, boleh 10 kali, boleh 100 kali, boleh lebih daripada itu. Antum bisa baca syarahnya di buku saya tadi. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ratibul Haddad, dan nanti masuk ke la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 3 kali. Pahala la ilaha illallah sangat banyak, dan kita dianjurkan membacanya 10 kali, bahkan 100 kali di dalam hadis yang lain, pagi dan sore. Begitu juga selepas solat. Lain lagi solat fardu, yaitu solat subuh 10 kali la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Setelah kita salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, astagfirullah 10 kali la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Begitu juga solat asar, sunnah membaca lagi setelah istighfar, salam, la ilaha illallah 10 kali. Terutama solat maghrib ditekankan membaca astagfirullah setelah salam dan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Begitu juga mau tidur, membaca juga la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali, diwasiatkan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Begitu juga kalau kita ke pasar, kita membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku. Begitu juga kalau kita talqinkan mayit di kubur, kita bacakan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli. Tidak seorang mengucap la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir dengan ikhlas dari dalam hatinya dan ruhnya, jiwanya membenarkan tidak ada Tuhan selain Allah, Dia yang Maha Esa, tidak ada sekutunya, kerajaan dan pujian baginya, dan Dia atas segala sesuatu mampu, kuasa Allah Subhanahu wa taala. Dia ucapkan dengan lidahnya bersuara sehingga Allah bukakan pintu-pintu langit, sehingga dilihat siapa yang mengucap la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, dan dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala orang tersebut. Apabila seseorang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, dilihat oleh Allah, maka dia tidak diazab dan permintaannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Nah, hadis Imam Nasai. Siapa yang mengucap la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, maka hancurlah semua dosa-dosanya, kesalahan-kesalahannya. Tidak ada
amalan-amalan yang melebihinya dari membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ini disebutkan doa yang paling mulia di hari Arafat adalah doa ini. Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi mulia sekali pembacaan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Sampai kita ke pasar pun kita membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Dari sahabat Abdullah bin Umar dan orang tuanya Sayyidina Umar bin Khattab mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa orang masuk ke dalam pasar dan dia membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, maka ditulis pahalanya 1000 pahala. Ditulis, diampuni dosanya 1000 dosa. Diangkat derajatnya 1000 derajat. Itu semua fadilah-fadilah la ilaha illallah wahdahu la syarika. Lebih daripada membebaskan budak-budak belian. Begitu juga la ilaha illallah wahdahu la syarika menghapus segala dosa dan mengangkat seseorang derajatnya di sisi Allah, dan tidak ada lagi orang yang lebih dari dia apabila dia membacanya 100 kali. Itu dia di dalam Wirdul Latif Al-Habib Abdullah Haddad menutup dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 100 kali, subhanallah wa bihamdi 100 kali, subhanallah wa bihamdi subhanallah azim 100 kali, dan subhanallah walhamdulillah 100 kali. Nah, cukup daripada 4 ayat yang di dalam Ratibul Haddad. Awalnya ayat kursi dan amanah Rasul, tapi kita masukkan dari alif lam mim wa ilahukum dan ayat kursi dan lillahi ma fis samawati dan amanah Rasul sampai rabbana rabbana rabbana, dan masuk terjemahan atau syarahan daripada kalimat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Oh iya, juga apabila kita tersegun bangun malam tidur, kita baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, dibaca oleh Rasulullah apabila dia terbangun di tengah malam. Mudah-mudahan kita bisa amalkan. Nanti kita masuk ke subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, dan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Wal afu minkum. Assalamualaikum. Siapa yang membaca sebanyak 10 kali, tuan-tuan tengok kelebihan dia. Saya kira setakat 13 hadis yang kita baca, dia ni yang paling banyak kali. Kelebihan dia yang paling agung sekali, dia ni zikir ini, iaitu sesiapa yang membaca 10 kali, 10 kali ni bermaksud 20 saat ataupun 30 saat. Kita kata 30 saat lah 10 kali ni. Nescaya Allah tulis baginya setiap kali 10 kebaikan. Seolah-olah dia buat 10 kebaikan. Satu la ilaha illallah sampai wa huwa ala kulli syai'in qadir, seolah-olah 10 kebaikan. Kemudian Nabi sebut yang kedua, dihilangkan daripadanya 10 kejahatan, hak jahat-jahat yang dia buat, 10 kejahatan. 3, diangkatkan baginya 10 darjat, 10 tangga. Tuan-tuan tahu satu tangga banyak mana, satu darajah banyak mana? Kam tab'ud baina darajatin ila ukhra. Tuan-tuan tahu tak, daripada satu darajah, maqam ataupun darajah ni dengan di antara satu manusia dengan manusia lain, kalau berbeza 3 darajah, Nabi kata satu darjah seperti mana kedudukan seorang yang berada di bumi, dan satu lagi dia duduk di langit yang pertama. Itu beza jauh dia, satu darjah. Yang menyebut zikir ini kalam Rasulullah. Hadis ini sahih. Diangkat 10 darjah. 3, 4, zikir itu menjadi benteng untuknya daripada setiap benda buruk. 5, zikir itu menjadi benteng daripada syaitan. 6, tidak akan halal bagi dosa untuk mendapatkannya, melainkan dosa menyekutukan sesuatu dengan Allah. Maksudnya tidak ada dosa yang memudaratkan dia. Yang ketujuh, kecuali syirik. Yang ketujuh, dia telah termasuk seafdal manusia pada hari itu dari sudut amalan, iaitu tak ada orang lain yang boleh melebihi pahala dia. Masya Allah, ini saya pun siapa faham bahasa Arab Nabi sebut wa kana min afdalin nasi amalan
wa kana min afdalin nasi amalan. Maksudnya besar, dia punya ganjaran dia sangat besar. Tidak ada lelaki yang boleh memintasnya kecuali yaqulu afdala mimma qal, kecuali satu orang yang sebut lebih banyak daripada bilangan yang disebut oleh lelaki itu.